Semasa jemaah tengah sujud, A datang dah masuk semayang jemaah. Dia takbir dengan kuat. Salah seorang jemaah bangun. Padahal imam tak bangun lagi. Adakah batal solat orang tersebut? Ha. Tengah sujud ramai-ramai, mari seorang ni. Degok. Allahu Akbar. Gigi takbir kuat. Ha, ini masalah dengar molek-molek. Yang boleh takbir kuat, imam saja atau mubalik yang belakang. Kalau jizi masjid besar, ada mubalik. Imam takbir kuat, takbir ihram, takbir intiqalah. Apa hikmah dia? Supaya makmum dengar. Bila dengar, senang pergerakan makmum. Jadi sama. Nampak? Dan makmum jangan takbir kuat, perlahan. Walaupun kita sama dengan imam atau mari lambat, slow. Allahu Akbar. Kerana apa guna kita nak kuat? Faham? Takbir ihram maknanya takbir masuk semayang. Tidak disyaratkan kuat. Syarat al-isma' binafsi. Dengar ni telinga sudah. Allahu Akbar. Tapi tak jadi gitu. Kerana kita tak mau ikut agama. Tak mau ikut ulama-ulama. Ulama kata imam kuat, imam slow. Ulama kata makmum slow, dia makmum pula kuat. Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Jadi terbalik tak? Terbalik habis dah apa tu tak apa? Terus apa ni nusrah pertolongan daripada Allah. Semayang kita pun kucak-kacik. Tu iman selu, dia patut tu iman kuat. Allahu Akbar. Orang belakang dengar. Tak sedap tu semayang. Oh puang nyanya duduk dalam tabir. Eh, rokok dak gi ya? Rokok dak gi? Eh, rokok dak gi tak iman? Ini masalah. Dah selu nak ke iman? Jadi tak tahu benda. Dada esok kuat. Allahu Akbar. Eh, semalam slow. Lah, elang masuk dah. Bukan sini, kat lain. Ini bukan kata Malaysia, itu berlaku di Korea. Ya. Jadi iman kena kuat. Mula-mula masuk Allahu Akbar. Biar gepa satu masjid. Faham? Bangun sami Allahu liman hamidah. Mah tu. Nah, baru orang belakang tu luar tiang ni belakang kalah. Senang. Oh, imam aku. Ni makmum pula orang tengah sujud, patut mari slow dah. Ha? Allah. Dia kuat. Allahu Akbar. Kawan tu. Allah. Jadi kacau ni kata mudarat korang ramai. Tak? Ha, patut slow dah lah. Jadi banyak berlaku gitu. Neh, ada pula orang tengah sujud je kita takbir kuat. Nah. Ha. Silap pasal makmum, pasal imam slow. Patut slow kita mari lewat tu. Allahu Akbar. Bok sujud. Nampak? Jangan kuat. Barisan ni orang tersalah. Ni sudah tersalah dah. Nah. Ha. Dia pun bangun tengok-tengok imam roh sujud lagi. Makmum kacau. Maka guana nak buat? Wajib kena sujud semula. Sujud tersebut tidak diambil kira. Faham tak? Ha.